Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saudara-saudara sekalian, apabila saya membaca prinsip Malaysia Madani, antara fokus utamanya ialah kesaksamaan dari segi pembangunan bagi semua negeri dan bagi semua wilayah. Dan inilah yang saya ingin sentuhkan pada hari ini dalam konteks Sabah. Dan bersedikit sebanyak berangkali dalam konteks Sarawak. Bila kita bercakap pasal kesamaan, ya, kadangkala kita daripada Sabah dan Sarawak ini juga kadang-kadang terkilan. Kerana kita sama-sama membentuk Malaysia. Tapi rentang pembangunan, fasa pembangunan di Sabah dan Sarawak, dan khususnya di Sabah, jauh ketinggalan daripada di Semenanjung. Dan kerana itulah, saudara dan saya sekalian, konsep Malaysia Madani ini penting. Kerana secara peribadi saya anggap ini sebagai kesinambungan rukun negara kita. Dan rukun negara kita antara lain ialah keluhuran perlembagaan. Kita mesti menghormati peruntukan-peruntukan yang ada dalam perlembagaan. Dan antara peruntukan dalam perlembagaan itu ialah beberapa hak istimewa yang diberi kepada Sabah dan Sarawak. Dari segi agihan pembangunan, 40% daripada semua cukai yang dikutip di Sabah perlu dikembalikan kepada Sabah. MA63 atau MA63 dengan jelas memberi syarat-syarat kemasukan Sabah dan Sarawak. Saya berdiri sini bukan untuk mempertikaikan. Saya mau Malaysia maju. Saya mau Sabah dan Sarawak merasa bangga sebagai orang Malaysia dalam negara yang dipanggil Malaysia. Kerana itulah, saudara-saudara sekalian, apabila kita mau orang-orang atau kumpulan tertentu merasa dirinya bangga sebagai orang Malaysia, dia mesti dihormati. Janji yang kita beri kepada mereka mesti dihormati. Jangan lagi tertangguh-tangguh untuk melaksanakan semua syarat perjanjian Malaysia. Setiap kali ada pilihan raya yang kita dapat janji, jangan takut. Kalau kita menang, ini akan dibuat. Saya hampir tua menunggu. Sampai sekarang belum ada. Saudara-saudara sekalian, kerana itulah saya meletakkan harapan yang amat tinggi kepada yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerana dia ada keberanian politik untuk membuat sesuatu yang selama ini belum pernah dibuat. Saudara dan saya sekalian, kalau kita tulis sejarah politik di negara kita, kita harus terima hakikat bahawa Sabah, Sarawak dan juga Semenanjung telah melepasi warisan politik dan sejarah politik yang berlainan. Kita unik kerana kita melalui proses politik yang berlainan. Semenanjung unik kerana mereka juga mempunyai melalui proses politik yang berlainan. Suku kaumnya berlainan seperti Sabah dan berbanding Sabah dan Sarawak. Berangkali saudara-saudara sekalian, kalau kita ingin menjurus kepada kesatuan yang mampan, yang unik, ke arah Malaysia yang maju, salah satu aspek yang perlu kita tekankan dalam kita membincang Malaysia Madani ialah inclusivity kepada semua kaum, semua negeri di dalam Malaysia. Bila saya bercakap pasal inclusivity, please, no political interference, no political interventions. Di negeri-negeri yang mengamalkan konsep politik yang berlainan. Sebaliknya, political inclusivity. Yang berbeza itu bukan bermakna kita ini bertengkar. Yang berbeza itu kadang-kadang menjadi asas bagi kita untuk memastikan kita maju ke hadapan. Kita berpadu. Saudara-saudara sekalian,
10 tahun yang lepas semasa saya menjadi Menteri Pelancongan Negeri Sabah, saya bertanya kepada seorang diplomat British. Dengan izin saudara pengerusi dalam bahasa Inggris, saya tanya, "What do you think of Sabah?" Beliau menjawab, "Sabah is what Malaysia used to be. Sabah is what Malaysia used to be." Saudara dosa sekalian, dalam 60 tahun kita bersama dalam Malaysia, kita banyak melalui perubahan. Ada perubahan yang baik, ada perubahan yang membawa kepada kebaikan dan juga kepada perpaduan negara kita. Barangkali saudara dosa sekalian, mari kita anggap Malaysia Madani ini sebagai national receipt. Kita mengolah semula masa depan negara kita. Peluang baik kita untuk memperbaiki masa depan kita. InsyaAllah Malaysia akan maju. Dan saudara sekalian, sebagai penutup, dan bukan niat untuk melambung atau memuji negeri Sabah, saya katakan, the best Malaysians live in Sabah. Dan ada sesuatu yang saudara-saudara boleh belajar daripada Sabah sambil kita belajar daripada saudara sekalian. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.